Gumja, gumja, no satte tu. No, ma. Come here. Come here. Hey! What? Hey, Gagur,
Hmm? Do you want to do it? Hmm? Do you want to do it? Hmm? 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 Chanta tangi na disu na kabu aku ini. Rok tu aja bu ma. Mau itu sih ni sih. Pura yo. Pura do tak seribu. Kita ada di mana sih? Masa mana dah nak jadi tahu ini ko, tu, tak kau mengikut anda. Ada kau lihat dia buat apa nak? Kumja, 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 nu sate. Tak tukan TV ni. Kau ibu sih hati tu kan? Kau ibu beli fora kan? Panas tadi. Nasi dah satu boy. Untuk aja ni habis dong. Hidup kita udah habis tidur. Tu apa aja boy ni? Ia terbaca cerita di nai. Anak. Tu baca. Eh? Chatalai mo na mo re de khoi da chatalai mo na so habit to na so to ta ko inde
Tanto que tu cana aí, né? É que der, ia correr até o... Não, vou ir no outro. É que der, dupla que eu vou ir correr até. Só mais níquele até. Só onde tem? Não, com dupla que eu não vou lá. Tá, mas dupla que eu não vou dizer. Mano, não. Não tem que ver. Não, chate, como já... Mutore na yung banang o. Umuliyong buzi hote. Na yung banang o buyo. Ibin habi di buzi sa saorin dya. Gunda buro kundi kata li hote. Dada habi di loke. Hey, rugi nini umuro di ma? No, lage. Ah, haba lage gozo ko. Umuro di dute? Hey, hey, lage. Hari, siapa pernah kena? Apa tu? Pernah. Pernah satu aja. Oh. Anak itu satu aja kan? Soalan apa pun. Sekarang ni dia ni yo. Pan satu aja. Sí, te lo tengo. Satu lagi macam ni. Bati. Rasa mana kulit tu? Kulit sama.